ada banjir besar ke depan. So kita bawa arus. So kena jangka dah. Okay, hari ni hujan lebat selama 3 jam tadi. So hari ni daripada highway lah, longkang highway. So ni lah kelebihan sebiji kereta arus. So kita akan tengok boleh tak kita redah air ni. Okay. Okay, air ni lebih kurang dalam 1 kaki. So kita buat challenge. Buat challenge untuk bawa. Tak lepas bang, tak lalu. Buat challenge untuk lalu genap arus. Tak lepas tau. So alhamdulillah kita dapat lepas air tadi tu. So itulah kelebihan satu daripada kereta arus. So ada kelebihan dan kekurangan dia, tapi kelebihannya ialah kita boleh mengharungi air tadi dengan insyaAllah lah, tanpa risau lah. Okay. Okay, so jom kita pergi ambil anak kita. Ni dalam pintas lah kali ikutnya. Okay, jalan pintas, jalan potong. Kalau ikut highway ni, oi, mesti jam lah. Ikut jalan biasa ni mesti jam. So kita nak ambil anak, kita lalu ikut jalan kampung. So tadi kita lalu ikut bawah terowong lah. Okay, bawah terowong. So situ memang laluan air. Bila hujan lebat tak berhenti, mungkin akan mengakibatkan air melimpah dengan banyak lah kat dalam tu. So ok, jom kita ambil anak kita. So jangan lupa like dan subscribe channel kita, apa yang kita kongsi ni. So bermanfaat. So sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ui, turik. Hei, tadi ke bagi? Oh. Okay, jom kita tengok. Kita test sekali lagi. Wow. Banjir yang tengok video. Ma. Fush. Sangat menenangkan hati. So, kita banjir. Yakin lah dengan kereta arus ni. Walaupun air banyak, kita boleh lalu. Besar ni. Tengok air kat bawah. Tengok eh. Ui, banyak.